أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله إبيبو أي أيها أيه, إخوان yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur pada Allah. Ini adalah pengajian baru iaitu kita uh, belajar bagi pelajar lama ini adalah ulang kaji. Bagi yang baru nak belajar bahasa Arab, uh, ini dikira pelajaran barulah insya-Allah ya. Di mana kita akan uh, tajuk kita adalah uh, kita belajar ataupun kursus fi'il mudhari' fi'il mudhari' maksudnya present tense ya yeah. fi'il mudhari' secara detail kita akan belajar secara detail pada peringkat asas lah tapi secara detail uh, untuk fi'il mudhari' Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ibu Sofia dan yang lain-lain Alhamdulillah jadi untuk siri pertama ini kita akan buat Mungkin sebanyak 10 siri insya Allah. Jadi siri pertama ini kita akan mula dari awal balik supaya siapa-siapa uh, yang tak pernah belajar boleh tahu dari basic dulu insya Allah ya. Ibu-ibu yang dah pernah belajar ini adalah ulang kaji insya Allah. Jadi sesiapa yang belum ada modul boleh dapatkan modul ya daripada saya. Modul harganya RM50, tidak termasuk postage. Uh, yang dah ada modul, Alhamdulillah. Yang belum ada, boleh whatsapp saya 019-392-0567. Whatsapp saya, bagi salam dulu. Kemudian, uh, berikan detail nama, alamat dan juga nombor telefon. Uh, kita akan postkan insyaAllah. Harga modul RM50. Postage harga lain insyaAllah ya. Okey bagi yang dah ada modul kita buka dulu nota 1. Nota 1 tajuknya Tasrif Kota 14. Di mana dalam pelajaran kita, dalam kita belajar mengenai fa'il kata kerja ni. 14 kotak ini akan jadi peranan penting lah untuk kita ulang-ulang. Kena, Kena faham betul lah. Kena faham betul. Jadi 14 kotak kita akan kira daripada atas sekali sebelah kanan. Kotak nombor satu yang ini. Kotak nombor satu. Okay. Sorry. Ini kotak nombor satu. Kotak nombor dua. Kotak nombor tiga. Kotak keempat. Ah, baris kedua. Baris kedua ni bermula kotak nombor empat. Sampailah baris kelima. Kotak empat belas. Okey, ha, ni kita faham kot nota pertama ni faham kedudukan kotak dulu. Kedudukan kotak dulu. Satu kanan sekali, atas sekali sebelah kanan, akhirnya kotak 14 bawah sekali sebelah kiri. Okey, untuk yang baru belajar, muzakkar ni apa? Muzakkar ni kalau manusia kita gunakan untuk lelaki, muzakkar. Kalau bukan benda berakal, kita katakan muzakar ni mewakili kalimah yang maskulin. <coughs> dalam bahasa Inggeris pun kita dah belajar kan maskulin, feminin kan. Jadi okay, dalam bahasa Arab, muzakar mewakili lelaki kalau manusia, kalau benda yang tidak berakal, kita kata kalimah itu bersifat maskulin. Mu'annas kalau manusia untuk perempuan lah. Kalau bukan manusia yang tidak berakal, dia mewakili kalimah yang bersifat feminin. Okay. Mufrad maksudnya singular, bilangan tunggal. Musanna, musanna. Maksudnya bilangan dua. Jama' maksudnya bilangan tiga ataupun lebih daripada tiga. Itu secara ringkas untuk nota satu. Kita dah belajar dengan detail dalam kursus-kursus yang sebelum ini. Okey. Uh, jadi siapa yang baru dengar video ni secara rakaman ataupun secara live yang tak pernah belajar uh, nanti boleh dapatkan daripada saya. Uh, boleh WhatsApp saya macam nombor saya bagi tahu tadi untuk dapatkan video-video paling basic uh, mengenai nota-nota asas. Dalam belajar bahasa Arab insyaAllah. Saya teruskan. Kita tengok pula nota 2. Nota 2, tasrif kotak 14. Makna setiap kotak. Ha, jadi, kita dah belajar tadi. Kotak 1 sampai kotak 14 kan? Jadi, kalau kotak 1 mewakili terjemahan untuk dia. Dia, mufrad singular. Untuk kalau manusia lah. Seorang muzakkar lelaki. Kotak pertama untuk dia seorang lelaki. Kalau kita cerita pasal manusia je sekarang ni. Benda yang tidak berakal kita tak payah cerita dulu. Cerita pasal benda yang, berakal iaitu manusia. Kotak kedua untuk mereka berdua. Pasal tu musanna ni tadi untuk dua orang. Mereka berdua. Dua lelaki ke perempuan untuk muzakkar. Untuk lelaki. Kotak ketiga untuk jamak mereka bermakna tiga orang ataupun lebih. Okey. Kemudian baris yang kedua ini mewakili kotak empat, kotak lima dan kotak enam. Kotak empat dia seorang perempuan. Kotak lima mereka berdua perempuan. Kotak ke enam mereka ramai perempuan. Okey. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah. Baris pertama dan baris kedua, ini untuk pihak yang ketiga. Maksudnya pihak ketiga tu macam mana? Pihak pertama saya. Bawah sekali ni pihak pertama. Saya, kami yang bercakap. Pihak yang bercakap, itu pihak pertama. Itu bawah sekali. Kemudian, pihak kedua yang kita bercakap, kita bercakap dengan orang depan kita. Kita gunakan kamu ataupun kamu berdua ataupun kalian, kamu semua. Ha, ini kotak ketiga, baris ketiga dan baris yang keempat mewakili pihak yang kedua. Orang depan kita. Okey. Orang depan kita kita gunakan kamu, kita gunakan uh, kalian kan. Kemudian, tadi saya ulang balik. Baris pertama dan baris kedua mewakili pihak yang ketiga. Saya bercakap mengenai orang lain. Saya bercakap dengan kamu mengenai dia. Saya pihak pertama bercakap dengan kamu pihak kedua mengenai dia pihak ketiga. Okey. jadi supaya Ibu Boyah tak keliru nanti. Kerana kita akan bermain dengan nota-nota ini. Dengan kotak 14 ni. Kena faham betul-betul lah insyaAllah. Okey setakat itu saya rasa semua faham insyaAllah ya. Kita teruskan. Kita teruskan. Okey. Ini nota 3 ha, tasrif kotak 14. Tasrif ni apa? Lupa saya nak beritahu. Tasrif ni maksudnya cara kita menukar setiap kotak tadi tu. Ha, kalau untuk dia, untuk mereka berdua, ada cara sebutan dia. Itu ha, kita panggil tasrif. Kita akan tukar-tukar bentuk tu. Ha, nanti kita akan faham bila kita dah masuk pada perbahasan fi'il mudhari' kita lagi insya-Allah. Okey. Jadi dalam setiap fi'il itu ada dhamir. Dhamir ni kata ganti nama. Marfu' manfasil ni tak payah fikir dulu, siapa yang baru belajar, tak payah fikirkan dulu. Apa tu marfu' manfasil ustaz? Tak payah belajar, tak payah fikir. Cuma nak bagi tahu kalau tadi saya bagi terjemahan dia, kotak pertama dia seorang lelaki, ha ni dalam bahasa Arab dia. Dia seorang lelaki huwa. Mereka berdua lelaki huma. Mereka ramai lelaki hum. Begitulah ibu ayah kiaskan sampai nahnu. Tajamahnya kami. Berpandukan setiap kotak. Daripada kotak pertama huwa, kotak pertama. Kan? Kotak pertama huwa. Sampailah kotak empat belas nahnu. Berdasarkan nota yang kita telah berikan tadi. Kiaskan sendirilah. Jadi huwa ni dia seorang lelaki. Kia dia seorang perempuan. Anta kamu seorang lelaki. Anti kamu seorang perempuan. Okay, tapi ini belum fi'il mudhari' lagi. Ini saja saya bagi tahu secara basic kata ganti nama yang asas ya. Ha. Okey kita terus lompat. Kita terus masuk pada ini ha, ni fi'il madhi. Fi'il madhi kita dah belajar dah khusus fi'il madhi. Siapa yang nak rakaman 10 siri rakaman kursus fi'il madhi secara detail ha, kena whatsapp saya dan saya akan berikan. Saya akan berikan link 10 rakaman video secara percuma saja untuk faham mengenai perbahasan fi'il madhi past tense. Okey. kita dah habis dah kursus ni. Kita masuk pada kursus fi'il mudhari' pula. Okey. kita belajar pasal, pasal fi'il mudhari'. Yang ada nota semua buka nota sembilan. Okay, saya yakin semua ibu-ibu yang sedang ikuti live, rakaman live ini semuanya ada nota. Ada modul. Yang kalau tak ada modul, lepas-lepas ni nanti boleh whatsapp saya dan dapatkan modul insyaAllah. Ibu-ibu, ayah-ayah, ikhwan dan akhwat yang dimuliakan Allah. Okey, ini dia. Rumus fi'il mudhari. Ini rumus dia. Rumus ni maksudnya kita punya kaedah asas dia. Okey. Ha, di mana sama juga ada 14 kotak. Ini kotak pertama sampailah kotak 14. Kan? Bermana kotak pertama ni untuk dia seorang lelaki. Kotak kedua ni untuk mereka berdua lelaki. Kotak ketiga untuk mereka ramai lelaki. Sampailah kotak 14 untuk kami. Dua orang ataupun lebih, lelaki ataupun perempuan. Ha, untuk fail mudhari' Ibu Aya, lihat di sini, tengok dulu. Kenapa saya kategorikan ada tiga kategori warna. Tengok dulu ada lima kotak yang berwarna kuning. Iaitu kotak pertama, satu. Kotak yang keempat. Kotak ke tujuh. Kotak ke tiga belas dan kotak empat belas. Ada lima kotak yang saya kategorikan warna kuning. Kenapa? Kerana kotak-kotak warna kuning ini kategorinya secara asaslah ya kategorinya yang di belakangnya kita tak tambah apa-apa Kan mula dengan ya belakangnya tak ada tambah apa-apa yang kotak warna putih ni ada tambah uh, alif nun ada tambah waw nun ada tambah ya nun kotak warna kelabu ada tambah nun saja tapi kotak warna kuning semuanya belakangnya kosong tak tambah apa-apa okey sementara kotak yang warna putih Kotak warna putih, kita lihat kategori kotak warna putih. Aa, di belakangnya ada tambahan dua huruf. Sama ada tambah alif, nun. Aa, alif, nun. Kotak kedua pun tambah alif, nun. Kotak kelima, kotak ke kotak ke-11. Semuanya tambah alif, nun di belakang. Ni kotak ketiga tambah waw, nun. Kotak ke pun tambah waw, nun kotak ke sepuluh tambah ya nun. Kan? Ha, nanti adalah beza-beza dia. Ustaz kenapa kotak ketiga ni mula dengan ya, belakangnya tambah waw Kenapa kotak ke sembilan mula dengan ta, belakangnya tambah waw ha, itu semua kita akan belajar nanti insyaAllah ibu ayah. Okey, sementara kotak, ada dua kotak tadi warna kelabu iaitu kotak enam dan juga kotak dua belas. Kotak enam dan kotak dua belas di, di mana tambah nun saja tambah nun saja kenapa tambah nun saja warna putih ni semua ada tambah dua huruf tapi kotak warna kelabu tambah nun saja mesti ada sebab yang kita akan rungkai satu persatu sepanjang kursus dijalankan ya kursus fiil mubarak secara detail sebanyak 10 siri insyaallah okey Ibu boya Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa setakat itu jelas dulu ya, insyaallah. Kita lihat kotak pertama. Kotak pertama mula dengan ya. Mula dengan ya. Contoh saya berikan pada ibu semua contoh. Okey. Contohnya saya berikan Uh, kalau dalam bahasa Arab, kita ada perbuatan pergi. Zahaba fi'il madhi past tense, pergi. Fi'il madhi akan jadi yazhabu. Sekejap ya. Okey. Yazhabu. Nampak semua ya? Kat kelima. Yazhabu. Yazhabu ni untuk kotak pertama ni lah. Uh, untuk kotak pertama ni Yazhabu. Uh, yazhabu kotak pertama. Nampak? Mula dengan ya. Yazhabu bermakna dia seorang dia untuk seorang muzakkar untuk lelaki dia seorang lelaki sedang pergi. PL mudhari' boleh mem, biasanya memberi makna sekarang ataupun akan datang. Okey. Jadi yazhabu boleh terjemah dia seorang lelaki sedang pergi ataupun dia seorang lelaki akan pergi pun boleh. Tengok pada keadaan ayat tersebut. Yang penting faham apa dia untuk fi'il mudhari' untuk memberi makna dia seorang lelaki mula dengan dia Paling basic. Dalam mana-mana kamus pun, di mana-mana kamus sekalipun, kalau kita nak cari, semua kamus akan berikan kotak pertama saja. Dia seorang lelaki. Kita lah yang kena ubah tasrif dia. Kalau dua orang macam mana Ustaz? Kalau kami macam mana? Kalau kamu macam mana? Ha, itu kita kena faham dia punya rumus-rumus ni buaya. Okey. Jadi tengok pula kotak kedua. Kotak kedua untuk mereka berdua tadi kan. Mereka berdua lelaki. Musana untuk dua orang. Muzakkar untuk lelaki manusia kan. Untuk mereka berdua lelaki mula dengan ya samalah ya zahabu. Pegang kalimah ya zahabu tadi. Tapi tambah alif nun di belakang. Bermakna selepas huruf ba tu tambah alif nun tambah alif nun. Ibu yang saya nak tanya ibu ya. Sebelum alif, apakah baris yang sesuai sebelum alif untuk boleh kita sebut alif tu? Sesuai kan dengan huruf alif? Oh, ibu buka kat syarifah. Ya? Yeah? Baris, baris atas. Baris atas. Bagus. Jadi, yazhabu asalnya yazhabu. Tapi bila ditambah alif nun di belakang, huruf akhir ba ni kena letukkan baris atas. Jadi, yazhabani. Yazhabani mereka berdua lelaki sedang pergi. Ha contoh saya kata Muhammad sedang pergi ke masjid. Dalam bahasa Arab kita sebut Muhammadun yazhabu pasal dia seorang. Kita bercakap pasal dia, dia Muhammad. Yaz Muhammadun yazhabu ilal masjid. Tapi kalau yang pergi tu Muhammad dan Umar Muhammadun wa Umar yazhabu salah. Dia kena guna dua orang. Mereka berdua. Yazhabani. Muhammad wa Umar dua orang. Yazhabani. Pergi ilal masjid ke masjid. Okey. Mana yang memberi makna dua orang tu? Yang memberi makna dua orang alif ni. Alif ni memberi makna dua orang. Bukan alif dengan nun Bukan. Alif sahaja memberi makna dua orang. Okey. Jadi semua kotak warna putih ni yang ada nun-nun di belakang ni, alif nun ke, waw nun ke, ya nun. Nun di belakang ini adalah tambahan saja. Kita akan belajar lanjut nanti dalam siri-siri yang keberapa pun. Kita akan belajar. Nun ni kadang-kadang kita kekalkan, kadang-kadang kita buang. Ada sebab-sebab tertentu. Dalam Quran banyak contoh-contoh. Ha, bila kita dah mula menyelam nanti kita akan rasa uh, seronok dan manisnya bila kita tengok contoh-contoh dalam Al-Quran dan kita faham. Okey tapi yang penting ibu ya. Ah ha, fi'il mudhari' kotak warna putih ni untuk musanna ni kotak 2, kotak 5, 8 dan 11 yang memberi makna dua itu adalah alif sahaja. Nun ini tambahan bila kita kata tambahan kadang-kadang dia akan dibuang. Okey, jelas ya. Kemudian ya, kalau ramai, mereka untuk ramai lelaki sedang pergi. Ya dia seorang lelaki sedang pergi. Kalau mereka ramai lelaki, jamak untuk jamak. Bilangan tiga ataupun lebih. Dengan makna pergi tadi, Ya tadi. Kaedahnya samalah. Ha, cuma di belakang lepas ba tu tambah waw nun. Tambah waw nun yang memberi makna ramai. Waw tu memberi makna ramai. Nun tu tambahan. Jadi akan jadi yazhabuna. Yazhabuna. Dan ni buaya. Rumus kotak ketiga ni. Inilah antara yang paling banyak kita akan jumpa dalam Al-Quran banyak sangat dalam Quran. Terkadang Allah gunakan yu'minun. Kadang-kadang yatasa'alun. Kadang-kadang yarji'un. Kadang-kadang ha, banyaklah contoh-contoh lain dalam Quran. Kalau kita buka nanti kita nampaklah ibu ayah ya. Ha, jadi ya belakang ni tambah wa'unun. Okey. Kemudian kotak yang keempat untuk fi'il mudhari' ni kita masuk pula ni kira baris kedua lah baris kedua ni baris kedua ni ada kotak empat lima dan enam untuk mu'annas lah untuk perempuan ha, jadi kalau untuk fi'il mudhorek untuk fi'il mudhorek kita nak bagi makna dia seorang perempuan kalau tadi dia seorang lelaki mula dengan ya kalau dia seorang perempuan mula dengan ta. Ha, kalau sini tadi kotak pertama yazhabu, kotak keempat akan jadi tazhabu. Tazhabu. Okey, contoh nama perempuan Maryam. Maryam sedang pergi masjid. Kita tak boleh kata Maryam yazhabu ilal masjid. Kerana yazhabu itu mula dengan ya tu untuk dia seorang lelaki kan lah kita kena gunakan Maryam tazhabu tukar ya tu pada ta tazhabu ilal masjid Maryam sedang pergi ke masjid okey kemudian kotak yang kelima untuk mereka berdua perempuan sama juga mula dengan ta mula dengan ta tapi di belakang tambah alif nun yang memberi makna dua adalah alif nun itu tambahan jadi contoh Maryam dan Husna sedang pergi ke masjid Maryam wa Husna tazhabani ila al masjid Maryam dan Husna sedang pergi masjid kerana kita ber berceritakan mengenai mereka berdua mereka berdua perempuan jadi mula dengan ta belakang tambah alif nun tak boleh kita kata maryam wa husna yazhabani ila masjid salah kenapa salah kerana yazhabani untuk muzakkar mula dengan ya kalau untuk mereka berdua perempuan mula dengan ta tazhabani ilal masjid. Okey. Kemudian kotak ke 6 untuk mereka ramai perempuan. Ibu ayah untuk mereka ramai perempuan. Untuk fi'il mudarek ya. Untuk fi'il mudarek. Kalau untuk mereka ataupun kalau untuk ramai perempuan. Baik mereka ke kamu ke. Tapi ramai perempuan kena tambahan nun balik atas ni nun saja ya nun sahaja nun sahaja nun ini namanya nun niswah hmm, kalau ibu, ibu nak tulis dalam bahasa Arab nun niswah nun nun waw nun nun niswah alif nun nun sin waw ta an niswah kalau tulis dalam Rumi pun tak apa. Niswah. N-I-S-W-A-H. Niswah. Maksudnya Nun memberi makna ramai untuk perempuan. Bagi fi'il mudarek sahaja. Okey. <tuh> Jadi, beza Nun Niswah ni dengan Nun pada uh, kotak warna putih ni nun niswah ni tak boleh dibuang selama-lamanya. Datanglah apa saja keadaan pun, nun ini tak boleh dibuang. Dia akan kekal selama-lamanya sampai hari kiamat. Ha, macam itulah bahasa dia lah. <tell> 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 boleh ya. Tapi nun pada kotak warna putih ni, kadang-kadang kita boleh buang dia. Itu ha, beza dia. Okey. Nanti kita akan belajar cara sebutan dia. Cuma kotak warna kelabu ni, kotak 6 dan 12 ni sebelum nun ni kita matikan huruf akhir. Contoh yazhabu mana huruf akhir ni boya yazhabu? Huruf akhirnya adalah huruf ba. Maka sebelum tambah nun ni ba kita matikan. Jadi yazhabu jadi yazhab yazhab na yazhabna okey yazhabna yang lain macam biasalah kotak pertama yazhabu kotak kedua yazhabani kotak ketiga yazhabuna kotak keempat tazhabu kotak kelima tazhabani kotak keenam yazhabna okey saya rasa untuk siri pertama uh, kursus fi'il mudhari' Ya secara detail ini aa, ataupun khusus present tense lah. PL menteri itu maksudnya present tense. Secara detail ini setakat ini saja untuk kali ini. Ibu Boya yang ya Allah baik yang belajar secara live ataupun nanti yang akan dengar rakaman ini di YouTube sekiranya bermanfaat dan boleh faham boleh komen dekat YouTube berikan respon apa apa saja. Kemudian sesiapa yang baru saja belajar saya Ustaz Ahmad Kamil Al-Miftahi daripada Akademi Al-Miftah uh, boleh dapatkan modul saya ulang balik modul daripada saya 0193920567 okey uh, modul berharga RM50 uh, tak termasuk postage dan Uh, belajar ni kena ada Rujukan lah Belajar percuma sahaja uh, Cuma modul tu kena ada Supaya mudah faham InsyaAllah Ibu Ayah Jadi sekat itu sahaja Ada sebarang soalan tak Ibu Ayah Yang ikuti live? Tak ada ya? Okey kalau tak ada tak apa Sekat itu sahaja Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa warahmatullahi wassalamu ala ala alihi ajma'in ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Terima kasih banyak Ibu. Assalamualaikum. Ibu. Salam, terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Selamat Selamat ah. terima kasih Ustaz. sama Terima kasih Ustaz. Sama Alhamdulillah. 7, 8, 8.